Berikut adalah keputusan perlawanan, kemudian jadual dan kedudukan pingat Olimpik Paris 2024 terkini hari ini, Jumaat 2 Ogos 2024. Bagi keputusan perlawanan atlet Malaysia pada Khamis 1 Ogos 2024, daripada atlet badminton, pasangan Pirli Tan dan Tina, berjaya mara kepusingan pada separuh akhir, selepas menewaskan pasangan Yong dan Yong, dengan mata 21-12 dan 21-13. Kemudian daripada pasangan Aaron Chia dan So Wui Yik, berjaya turut mara ke separuh akhir, selepas menewaskan beregu dari India, Satwik Sairaj dan Chirag, dengan mata 13-21, 21-14, dan 21-16. Diikuti perseorangan lelaki, Li Zijia berjaya mara ke suku akhir, selepas menewaskan atlet tuan rumah Toma Popov, dengan mata 21-13 dan 24-22. Dan atlet memanah, Nurul Azrina terpaksa berhenti pada pusingan 32. Seterusnya untuk jadual perlawanan hari ini untuk atlet Malaysia, terdapat perlawanan antara pasangan beregu wanita, Pirli Tan dan Tina lawan Chen Qiu dan Jia F dari China pada jam 14.30 secara langsung di Astro Arena. Seterusnya ada perlawanan antara Aaron Chia dan So Wui Yik lawan Liang W dan Wang Si, jam 16.50 secara langsung di Astro Arena. Seterusnya daripada golf, Gavin Kyle Green akan bermain pada jam 14.50 secara langsung di Astro Arena. Kemudian ada perlawanan sukan pelayaran, Noor Shazrin akan bermain hari ini, jam 18.05 secara langsung di Arena Astro. Dan daripada sukan pelayaran, Khairul Nizam Afendi akan bermain hari ini, jam 21.30 secara langsung di Astro Arena 2. Dan berikut ialah kedudukan pingat Olimpik Paris setakat ini.